सुनार को ये टिट्टू So what's up and welcome back with another vlog. Ada deres mai pasi vlog ma yo hai na. Tokkal ara aja hami college jandaisum. Hai college vlog hamile aja aisu kasto huncha hanera. Herdus kasto huncha haina tokkal ara maja dai chu aile. Tokko oral jardai chu. Hesan hunecha. Tokko oral jardai chu ma chhata odera. Garmi chha yaar. Kati pugcha hola yataka degree size 27 degree celsius pugcha hola 12 baje tira. Ta thaka thaka thaha bhayena ta titi titi pugcha. Haina? Ani Nanti suhu apa? Ambil cakap apa kau kiri lah, kau cuma ambil. Jadi, buat era satu sekali saja ambil. Jadi, 11 kelas tu jadi pos di sini sekali tu. Abdul Fiarul bani lah, kau cuman, he na? Tu boleh Fiarul di ni re. Ani tak kau tu pasi sih pade untuk ni. Ada ekmen ada ti. Ani tiang di jadi isi study kau ni pasi. Ani tak kau tiang tiang pasi sih. Ani exam di ni. Ani 15 din pasi sih. Tu mana production? Ini, he na? Tuh kelas macam ni, ani tuh baru, tuh ni udah le, mana? Aba aja yo, oke. Kalau salah tak kebuka mobil, ada muncul yang segitu mati bol. Tapi sunda ni batu yo, mata batu kita tuh. Ani nggak muncul, ani nggak muncul. Bodi yang muncul ni, pasti ada bosnya, mana? Orang macam ni sum. Orang yang harus kostum saya aja gue pak, mana? Ani yang lagu, jauh saya aja pak, gue ani aja mulai. Patra bara lagi. Ada banyak yang ini vlog, saya baca baca. Baru saja nazar lihat dia ini bonus. Ini bonus mana hasil tu bani saya ni vlog mana ni. Tapi bani he na ni. Asal banyak jenis lagu ni. Muni garis betul macam tu malah. So baru isak orang macam mana. Wah, ni cakap kai pun sepi sepi mana. Ani. Tak kute macam ini di lounge, ini sahaja di lounge he na. Malah ada cakap time mau bonsa he na. Tukar di lounge tu tiada ni. Last seram pas jaga lata ni. Kan ni mesti last seram saja tu lah. Ada tu belakang kita ni. Nanti malam ini orang na. Dia malam orang ini rasa ratu metu aku. Orang tuli kamu rasa. Sudah. Mana satu orang yang lepas ini? Ali dia nak esok Ali. Ali channel sama dari itu. Di sini kita tidak tulus asli jadi. Tahu ni muda. Tadi ni bokor ya aku, elok hari ni gua. Ayo, satu minit ni kurang hari ni. Ayo, na. Bagi ni aku. Mau yang mana bayar aku mau muzik. Aku senang. Elok hari caya mudik. Toka hamzah di sini boleh dengar. Boleh anda ni pakai leh anda. Ayo ini. Toka lahir apa udah je. Sorry ke dor. Sorry gondak itu tanduri udel. Aku jumpa sih sudah cukai besok esok. Terus sama kali bayar. Toka kurang minit aku so. Ayo, na. Ogi, ayo. Minta nak jadi apa? Kandun bah? Nah, betul nak buat video na, biasa ni orang ni bawa dia ke tu. Oh, mana kau? Hari ini just video. Kau mana? Bol dah ya ke bateri? Tertiti kau dah mana ya ke kami na? Ada siapa? Adul sekali apa setelah soal ni mera? Adul sekali tu sa? Marca, marca, jadi marca ya. Kau ni apa speed na? Istimewa ni dia barah. Ini sudah musim panas kan, betul sah. Okay, okay. Hey, ini terus ni, ini kan musim panas. Hey, oh, bawa sahaja. Kalau baju tanda. Garosoh, garosoh. Tapi garosoh. Hei, macam siapa dia? So boleh dengan ni ya? Bisa dengan ni. Macam mana ni? Ani siapa? Darah panik kerja kerja atau dia di dalam rumah? Oh, ini nama mana? Mana tu? Ini dia. Boleh sih. Lah. Anjay top kelara, anjay destination awalnya saya gosap, nama dia seperti apa mana? Ada orang juga. Oh ya, ini jepur crossing ya, bro. Udah angkat ke budi, nunggu dia WhatsApp saja ni le. Oh no, oh no. Kita saya esok.
Oh, bakti nang mana esy di deh kan baca aru. Batoi. Woi, kau yang terang mati udah tuh. Cah, muni dana bora akhir. Eksi naik kita eksi. Lah, mau jauh ya? Mau tidak? Lalu jangan sih. Lah, kata. Ah, bintas bintas ini dia tuh. Woi, kau ini naik lagi bawa. धेरै समयको वेटिङमा दुई जना आइपुगेको छन् अहिले कस्तो के छ दोस्त नि आउ खदिन दारे खदिन दारे किन झुला आज नि नि छ नै दिन जम नरु नि वेटिङमा बस्न गरौँ त हात पटाउने थिए अंकल हेलमेट पनि चला जानु भएको छ हैन विदाउट युजिंग हेलमेट हैन एतै समय रहेछ नि त त्यही भएर हो धेरै बुझ्दैन हो तिमीहरू होइन 11-9 बजी छिर्न पाइँदैन तिमीहरू बाहिर बसिरहेको कति पुगेर मेसा सक्यो भयो सोध्यो होइन कति 1.3 कति थियो सोध्यो 3 पुगेछ नि घटेर मरेछ धेरै होइन 2-3 महिना भइसक्यो आज पनि झिक्दैको चट्टलर एकछिनको वेट है त ठिक छ के देऊ न हाम्रो भाइलाई के सपोर्ट हाम्रो खाटी दोस्त हाम्रो दारे दोस्त यता देखा थोपडा हो यो चाहिँ हो कि ल ल दोस्त के छ एकदम एकदम आज त हान्दैको के यार ओ लुमिन दोस लगे ल दोस्त ल यहाँ त चारजना मात्रै हुन्छ केटाहरूमा केटीहरू आइपुग्यो टन्डे केटीहरू गऱ्यो यार आज यहाँ मैले त्यो पठाइदिएको त्यहाँ दिनु होइन म हिजो बेलुका आफ्नै ब्लगेर जोसिरहेको थिएँ उता भुजुङको अहिले सबै स्कुलको सरहरू हुनुहुन्छ होइन काइत पढेको छैन कस्तो भन्नुहोस् न केही भन्नुहोस् न यहाँको डन हाम्रो विवास सरकी हुनुहुन्छ थाटी नै हुनुहुन्छ यहाँको डन होइन कहाँ गयो भविष्य निम्रो छैन त ल यार एसी दिने फुच्चीहरू ल बल्ल शीतलमा कति लायो भिडियो लसन नै आउँछ नि राख आइफोन हाले चाहिँ चाप्टा लाएर के हो त ए भगिनौ न यो 30,000 पाउने नारी नै जुम गर्दै देखाउन अब 30,000 पाउने मान्छे अरे 30,000 हो के अरे बाद विवाद कि प्रतिवेदन आउँछ आउँछ बाहिर आऊ है अनि यो चाहिँ के दिने चाहिँ वेलकम प्रोग्रामको हो ल हेर थोपडा हेर ल हामी त छैन यहाँ खाएँ म छैन छैन चारतिर लैजा चारतिर लैजा आएको पनि थिएन स्कुल छोड्न न ठेल यहाँ बस्छ न बरु यहाँ बेन्जुमा बस्दै इन्टरभ्यू लिने एउटा म त लिने हो त ल भन इन्टरभ्यू थापा His name is Anush Thapa. Very viral person. Lumini dosni bana kila. Lumini ka don. Chha kasto kasto aako video quality chha. Oi Durge. Keti pati ko ramro huncha. Yahi jano. Esto esto hacker chha ne yaar. Maile video garae. Timle garae. Poz hamle garae chha video ab bhagyo bhayena thaina ho. Timle garae yo arka blogger ho yaar. Gol. Kire ए अनि सुनारको डुप्लिकेट ए डिटु तपाईँले बिगार्यो डिटु हो नि अनि सुनारको डुप्लिकेट हो क्या अनि सुनारको डिटु सेम तिमी अस्ति त छ नि अनिको अँ ल क्या अब ल डिटु छ क्या होइन हो कि होइन ओ लभ पनि आएछ नि त सेकेन्ड 30% अफ आवर ग्रुप होइन यस्तो त हामी आह
Hajar miss. Kali. Unja miss unja lagi. Lams. Kami tuh bos cumin, sabi pelat pelat nih kerjaan sih. Aja. Ini mana ada kami? Ini wine ada? Mana video mana kamu nak tonton? Mau nih ambil video mana tu? Siapa tu? Cikcik ni ada. Cikcik ni ada. Okay. Okay. It's me. No. It's you. I'm a daddy when you told him to be. I know, I'm here. I'm here. 24. You dance and you are a pop line. No. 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 Dancing ke lagi, dance ke lagi. Kalau yang berul nomor awal mereka cah. Wizard miss. Yasmin. Kau dah ni yang ini. Ini tu kau dah ambil. Tu aja, tu aja yang kargi unca. Oleh sebab kami ikon biru mereka cah. Posisi soal unca, ini. Posisi soal unca, ini. Tepen ni ambil balas lagi ya. Ambil balas lagi tu. Ambil apa ni? Poti sah. Apa ni? Poti sah. Udah. Wu, apa timaru? Dogling. Agak jual ni mesti tanda mana itu tu, no? Nanti ada. Amat. Sampai. Biar ni tanda, na. Ini tanda, na. Lepas aku pergi lagi. Agur. Kalau tu no, kemana sih? Lo. Eh, ramu. Orang ni mudi mereka serata-rata tu. Mereka ramu pun satu tu terus tu. Biar ni cepat hamis tu. Esok tu kalau orang ni mana curah ya, mereka sali surut deh. Lapsan kau ni mudi tu, han lapsan kau cai ni mudi tu tu. Lapsan cutie ha, dan jual ni terus. Mana ni ikut kan? Nalai terima bondi. Bondi mana? Bondi mana? Asun lah ikut. Hah? Asun lah. Asun. Asun ke asin lah. Bondi. Kiki undang nak dengan kau bondi mana? Bondi mana? Ah, mana? Mana? Oh, betul. Tisian tu, mana? Parah tu deh, ni ke? Manci orang juga parah deh, macam ni orang ni rezeki. Dengar lagi, tu bond gigi lagi bond lah, bond. Elemen gati, testing piece, testing thumbnail lah, yang itu lah, testing piece tu dari.
coincido. Tare kosto jalaine asto dekhinda ni guys phone dibe dekhinda ni. To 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 Dari looks, dari bhai. Hey, nah, jack, bau nu. Alumini, alumini. Buddha zaman itu hamba, istana manusia itu. Bosis? Yeah. Ini macam bahasa Melayu agak awas terasa. Amin. Stop. Eru, tekke bag. Dari macam macam dikira ni, ker. Ditu lagi, perum. Nama cik kotor leha lagi. Ini mual ke istri nanti baru ada hal lain sahaja. Ada semua politik leh anda, saya tak pernah tu. Aina video baru, busung kita lagi video leh anda. Ram baru mana? Ram mesti kiki goreh ani. Tiap baru lagi. Minum. Langsung. Tapi ni khatera manusia onda ini. Ekdom khatera. Ekdom. Wei, mana? Kos tu khatera musuh ni. Khatera ni musuh boy. Wei, mana? Wei. Kuan itu khatera manusia ni. Wei, mana? Wei, mana? Wei. Kos tu khatera kuan ni tu. Wei. Jamir. Loi, dari samai pasi, ek bor sapasi. Gangster. You at? Wei, sah, wei. Oye, kat kargi, tip. Tim na hair ki unna ke? Etti khor ke gamer, oye, poila ke naam? Etti khor ke gamer, poila ke mere naam? Ki? Ye rehne koi hai na office hai? Yeh aaj kandi le powder hai. ये चीज़ क्या लिखूँ? ये 9 क्लास है इधर पहले 18 सी थी यार प्रोटीकल में ना करना प्रोटीकल यहाँ से मेरे को तो नाम है ना कि ना ये सब पढ़ेगा ही ना मैं उधर थी हम ब्रेड जंप टीम ना टीम में टीम ना जंप टीम ना टीम में टीम में जंप टीम में Yeah, I think we're gonna have a new class. Wait, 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 I'm not saying this one's a kid here, guys. Let's go. उन्होंने यहाँ मैं इधर नहीं जा मतलब अच्छा ही ना आई कोई कहाँ कोई बैटिंग स्वर्ण की देखी ना हाँ कम तो वैसे स्थिति होगी है चश्मे में वही यो कैसा एकदम ठीक हो एकदम बढ़िया हो अल्लाह रियली हम भी देखे हैं तो यार चाहे बक्की क्यों नहीं तेरे चाहे ना कैंटीन वाले हमरा कैंटीन दो माची मास्टर को कार्यक्रम मंचा भाई रात ही नहीं करते सामने के रहना है यहाँ वाले फुलियों दे हिंसन्दा आने ऑनलाइन कार्यक्रम मंचा तुम्हें तो अंगल अंगल मारने ही मन लगता नहीं क्या यार मैं इस तो और चुता नहीं इस तो और इस तो गार्म जगह हिरे ना तेरा मॉड वाले कार्की नहीं आये तो मुझे मैं Live. Kan ni ni. Pori hal nari. Ali orang. Duka. So guys, I mean saya gawat perkeke apa? Ara ayah dia unko goy sama ko. Udah andi, sukai mai ada tu khutra. Tapi tu khasa ke orang kelas ni bersih apa dia? So,
फर्स्ट पिरियड पढ्यो क्या हो सेकेन्ड पिरियड नि पढ्यो थर्ड पिरियड पढेन अनि घर चलिदियो होइन एकदम ओ नो देखिस मजा छ जे भयो नि भोलि आउनै पर्ने भयो पछि आयो अनि 200 जान्छ आएन भने 100 जान्छ नि क्या जसरी नि पैसा जान्छै जान्छ क्या एकछिन मुख देखाउन होइन आउनै पर्छ पछि पछि एक के अरे फाइनल इक्जामको बेला छ नि हो त्यो फीमा एड गर्छ अरे के पछि त गर्मी छ मार्यो नहिँदा हिँड्ने छु है अघिदेखि ल अझ नै छैन त जेनी नि आजले भिडियो यहीँ नै हान्दिउँ है त हजुर गाह्रो छ यस्तो घाममा